Hai, salam kemahiran. Saya Joshua. Saya Yang Joel. Kita belajar dekat Kolej Teknologi Maju. Kita belajar kos mekatronik. Mekatronik ada 5 gabungan kos. Satu tu mechanical, satu tu programming, satu tu robotik, satu tu designer, yang lagi satu tu elektrik dan elektronik. Dalam subjek elektronik, kita buat repair elektronik alat peralatan dan kita buat frekuensi. Hari ni kita cipta satu inovasi tentang frekuensi. Tajuknya ialah laser communication.